Hai semua. Okey, hari ni kita nak masak mi kari yang mudah eh. Okey, kat sini saya ada ayam yang telah dipotong-potong. Itu saya gunakan satu ekor ayam. Tapi terpulanglah ya kalau nak letak ayam banyak mana. Okey, kat sini ada daun kari. Saya gunakan satu pelepah daun kari. Dan kat sini saya ada bawang besar. Bawang besar ada 3 biji yang telah saya kisar dengan 2 ulas bawang putih. Okey, kat sini kita ada satu mangkuk kecil ikan bilis. Dan kat sini saya ada 6 sudu besar rempah kari yang telah dibancuh dengan air. Okay, dan kita ada air. Kemudian kita ada susu cair. Kita kisarkan dulu atau blend kita punya ikan bilis ya. Nanti senang. Okey, mula-mula kita panaskan minyak untuk kita tumis bahan-bahan yang telah kita sediakan ya. Okey, kita biarkan minyak pijar. Kemudian bila dah panas, kita masukkan rempah kari ya. Okey, kat sini saya gunakan 6 camca besar rempah kari yang telah dicampurkan dengan sedikit air ya. Jadi bancuh rata-rata, kemudian tumis. Kita kacau dan bolehlah kita masukkan daun kari. Tumiskan sekali daun kari. Jadi kita tumis sehingga rempah kita garing dan masak eh. Dan kita campurkan sedikit air untuk lebihan rempah kari tadi. Tumis sehingga garing dan naik minyak. Okey, ayam tadi yang telah dipotong-potong tadi telah saya gaulkan dengan rempah ketumbar, sebut jintan manis dan jintan putih sedikit ya. Dan bolehlah kita masukkan bawang dan bawang putih yang telah kita kisar tadi. Tumis sehingga bawang masak dan rempah sedikit garing. Jadi kita biarkan rempah kita masak dengan sempurna eh. Barulah rasanya sedap. Jangan lupa kacau. Okey, bila rempah kita dah agak garing dan masak, bolehlah kita masukkan ikan bilis yang telah kita kisar tadi ya. Masukkan. Kemudian kita biarkan dia mendidih sekejap ya. Bagi dia masak sikit. Okey, bila dah mendidih, bolehlah kita masukkan ayam kita ya. Ayam ni kalau nak gaul dengan rempah yang saya sebutkan tadi boleh. Kalau tak nak pun tak apa ya. Ini saya gunakan ayam yang lebih sebab saya tak gunakan lencah yang lain. Biasa mi kari dia orang gunakan kerang pun boleh kalau nak letak. Okey, kita akan biarkan ayam kita masak dulu. Letakkan serbuk perasa eh. Sini tadi saya gunakan secukup rasa. Dan kita masukkan garam juga eh. Dan kita biarkan ayam kita empuk ya. Okey, apabila rempah kita dah naik minyak dan ayam kita pun dah separuh empuk, bolehlah kita masukkan sedikit air. Nak pekat ke, nak cair, terpulang kepada anda. Okey, kat sini kita masukkan juga kita punya susu cair. Kalau nak gunakan santan pun boleh ya. Tapi saya biasa saya guna susu cair. Sebab santan kadang-kadang terlalu banyak makan yang berlemak. Dan kat sini saya tak buat pedas eh. Saya tak gunakan rempah kari yang banyak. Sebab nanti saya akan tunjuk macam mana buatkan sambal dia ya. Okey, macam ni kita biarkan ayam kita betul-betul empuk dan kuah mendidih ya. Sekejap lagi saya akan tunjuk cara macam mana buat sambal. Jadi sambal tu saya masak asing untuk memudahkan siapa yang ada anak kecil. Jadi anak-anak pun boleh makan. Jadi kalau kita buat rempah yang pedas banyak, jadi anak-anak yang kecil nanti pun tak boleh makan eh. So yang ni dah habis. Lagi kita akan masak sambal eh.
gunakan udang kering pun boleh eh. Tapi saya lebih suka ikan bilis sebab rasa kuah dia akan jadi lebih manis. Ini inilah kita punya kuah. Jadi kita tunggu dia ayam dia empuk dan mendidih eh. Okey, kuah kita pun dah mendidih dan ayam pun dah empuk eh. Jadi dah masak, bolehlah kita masakkan sambal dia pula ya. Eh. Memang sedap berkrim ya. Okay, kita matikan api dan angkat. Okey, sekarang kita masukkan minyak ya untuk kita tumiskan kita punya cili ya. Kat sini saya dah kisar cili dan saya akan campurkan dengan satu sudu makan cuka eh. Okey, ni saya dah campurkan dengan cuka. Bila kita masukkan bila minyak dah panas. Okey, kemudian bolehlah kita campurkan dengan sedikit garam. Sedikit je ya, sebab tadi kita dah letak garam. Nanti kalau banyak nanti nak makan dengan kuah akan jadi masin. Jadi kita akan masak cili kita sampai naik minyak dan betul-betul garing. Kalau tak nak gunakan cuka pun boleh. Masak macam tu je. Okey, cili kita dah pun masak eh. Dah naik minyak. Kalau nak garingkan lagi pun boleh eh. Tapi makan masa yang agak lama sikit. Kalau dah masak macam ni pun dah bagus eh. Cili ni kita boleh simpan dalam peti sejuk eh. Kalau tak habis tu boleh simpan dalam peti sejuk. Bila kita asingkan macam ni senang untuk kanak-kanak makan. Sebab kuah tadi tak pedas. Kat sini saya tunjukkan sayur yang akan kita gunakan nanti. Okey, kat sini ada toge sawi yang telah saya asingkan dan bersihkan dan potong untuk dicelur. Okey, kat sini ada tahu 2 keping. Saya gunakan tahu yang basah eh. Tahu yang kering tu saya tak berapa suka sebab bila makan dia rasa muak. Kita terpulang pada masing-masing eh. Boleh buat pilihan nak tahu yang kering atau nak tahu basah. Okey, kat sini kita ada carrot. Ini saya gunakan untuk menambahkan seri dalam mi kari. Okey, saya juga telah potong daun sup dan daun bawang untuk kita taburkan nanti bila makan. Anda juga boleh letak limau eh, terpulang pada masing-masing punya kesukaan. Okey, inilah sayur yang telah kita celur tadi eh. Kita dah celur toge, sawi, carrot dan mi kuning kita. Okey, tahu pun telah saya goreng. Jadi bila dah goreng tu bolehlah kita potong panjang-panjang atau mengikut kesukaan masing-masing. Kalau nak campurkan sekali boleh eh. Kalau rasa nak makan waktu tu juga semua sayur ni boleh campur sekali dengan kuah. Tapi biasanya saya asingkan, jadi bila saya nak makan bila-bila masa tu saya boleh ambil apa yang saya nak. Jadi kepada yang nak makan waktu tu boleh terus masuk dalam kuah kari yang telah kita masak tadi eh. Okey, inilah mi kari yang telah kita masak tadi ya. Ini mi kari yang siap dengan sambal. Okey, ada ayam, ada sawi, ada toge, sambal, tahu, daun sup. Amat mudah untuk sediakan ya. Tak perlu guna santan. Cuma guna susu cair. Okey, kepada yang nak cuba silakan. Jangan lupa subscribe. Like and share.